Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Cooler, UUC Telipok, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. So, hari ini kita ingin berkongsi tentang Almera, Nissan Almera model N17, kira baru juga, tapi manual lah. So, apa yang kita mau kongsikan, kereta ini datang, dia towing. Dia towing sebab tidak boleh masuk gear. Sebab memang kita suspek memang kelas pump ataupun sama ada atas ataupun bawah yang bermasalah. So apa yang kita telah cek, memang ternyata kelas pumpnya ada masalah sebab dia tidak pakai kabel, dia pakai minyak hidrolik. Dia berkongsi dengan minyak brake. Oke, so jom kita tengok di sini. Sekarang ini kita tengok ini Almera, dia pakai minyak brake, tongnya yang sama untuk juga brake clutch pump, master clutch pump atas nih. Kameramen boleh pusing sebelah sini, boleh nampak. Oke, so apa yang kita nampak, yang kita coba kongsi pada hari ini, coba flash dia di sana. Oke, so dia tidak macam Gen 2 ya, dia ada clutch pump punya tong sendiri, dan minyak brake tong dia sendiri. Tapi untuk kereta model ini dia berkawin, dia dah masuk minyak ni daripada sini, dia masuk pergi clutch pump atas. Clutch pump atas tu dalam. So bagi tengok saya screwdriver ataupun apa lagi jelas itu yang panjang. Oke, clutch pump ni dia kongsi. So apa yang kita mau kongsi hari ini clutch pump dia. Ini clutch pump, nampak ya tangan saya. Ini clutch pump dia, daripada ini hose dia masuk dalam sini, lepas tu dia akan masuk pergi clutch pump bawah. Okey, apa yang menarik tentang Almera ni dan agak mencabar sebab kereta ni cukup berbeza daripada clutch pump kereta-kereta lain yang buatan Jepun yang lain, yang mana macam Iswara yang pakai clutch pump, ada juga yang pakai kabel, ada yang Gen 2 pakai clutch pump, ada juga Wira pakai clutch pump, tapi clutch pumpnya dia separate dengan bearing. Jadi kita nampak di sini untuk Almera adalah dia gabung dengan bearing. Ini bearing, ini bearing dia, dan ini clutch pump di dalam nih. Dia kalau kita nih tengok, tuh, oke. So apa masalah dia sekarang nih, clutch pump nih leaking. Sebenarnya clutch pump ni leaking, bearing mungkin dia sekali lah dia sudah leaking juga. So masalah dia sekarang ialah clutch pump ni. Clutch pump ni sebenarnya masalah, tapi bearing pun ikut sekali ganti. Clutch clutch lining punya bearing ikut sekali ganti. Kalau kereta-kereta lain kalau clutch pump masalah, so clutch pump saja ganti. Bearing tak payah ganti. Tapi untuk Almera dan juga Saga FLX yang saya tahu, dia style dia combine. Untuk Saga FLX, untuk Saga FL, BLM dia bagus. Dia macam Gen 2. Clutch pump di atas, dia tak masuk dalam, tidak join, tidak kawin sekali dengan clutch bearing ni. Kalau kita nampak ni bearing, ini clutch di sini, ini bearing. So dia gabung. So masalah dia untuk keluarkan di barang, dia perlu pisahkan gearbox. So untuk pisahkan gearbox, kita kena buka gearbox lah, sebab di dalam gearbox dia duduk. Sebab itu kelemahan Almera ini, sebab dia simpan clutch pump dia kawin dengan clutch bearing. Clutch pump kawin dengan clutch bearing. Jadi kalau clutch pump masih okey, bearing rosak pun ganti clutch pump juga. Kalau clutch pump bearing masalah, clutch pump masih okey, ganti juga clutch pump satu set. So itu Almera lah. Dengan Saga FLX tu yang manual memang akan menghadapi masalah seperti Almera juga. Jadi apa yang kita mau bahas sekarang ini, kenapa orang tu tidak boleh masuk gear, sebabkan oleh clutch pump yang leaking. So kalau kita nampak memang minyak basah dekat sini lah. Jadi dia tidak boleh tukar gear. Sebab clutch ni dia tekan, dia masuk macam ni. Ini kita tekan kaki. Okay, kalau dia masuk clutch, dia ini lining akan tekan macam ni. Contoh dia tekan, dia akan tekan tu lining matahari sini. Dia akan tekan masuk lah, keluar masuk macam ni. Yang tekan tu adalah clutch pump di sini. Yang ini bearing. Ini nampak leaking sudah basah ni. Ini basah lah. So dia memang dia sudah leaking. So kita kena tukar. Jadi proses untuk menukar clutch pump dengan clutch bearing ini, kita perlu pisahkan gearbox. Okey, untuk case yang ini kita tukar dulu clutch pump dan kita tengok cara dia buka. Dia kena pisahkan lebih kurang 11 biji nut. Kita keluarkan di sini. Kalau ini minta maaf kita tidak dapat kongsi ketika pembukaan sebab kita terlalu busy hari itu. So apa yang penting sekarang ini ialah clutch pump kita pisahkan semua nut ni. Coba kameramen dari sebelah sini. Kameramen dari sebelah sini. So ini kita buka semua nut dia, lebih kurang ada 6 atau dia punya nut no 6 dia punya nut di bagian atas ni. Kita buka ni cover, buka bateri, buka mounting, dan kita akan separate. Kaedah untuk buka di dalam, dia terletak di dalam. Clutch pump ni ada di dalam. Saya tunjuk dulu. Clutch pump yang ini
dia ada duduk dekat dalam. Kameramen dekat sikit sini. Dia duduk dekat ini, kelas pam baru. Ini. So ini yang lama. So dia duduk sini, ini kita sudah masukkan yang baru. So kita akan buka ini pin 2, betul tarik ini. Kelas pam ini duduk di dalam sini. So dia ada atas ni macam ada 6 nut Ada 6 kali 5 nut. Kita buka, bawah ada 5. So semuanya ada 11 nut untuk pisahkan. Tidak termasuk nut mounting. Mounting kita kena buka 2, satu di dekat sini. Kameramen sini ada mounting gearbox, satu lagi di belakang tengah nih, bawah. Boleh kameramen tengok di bawah dulu. Coba tengok kameramen, kena buka tuh mounting dari bawah. Dari bawah boleh masuk. Bertiarap dulu. Tengok tuh mounting dia. Buka keliling nutnya berapa biji. Coba satu orang kira berapa biji nut dia. So Almera memang agak mencabar. So kelas pam yang masalah, bearing pun kena ganti. Memang macam itulah. Saga FLX pun lebih kurang style Almera. Grand Livina pun tidak salah saya, dia lebih kurang sama juga untuk yang manual. So itu jangan salahkan pemain lah. Kenapa kalau cas labor casnya agak mahal sebab kena turun gearbox. Jadi gearbox ini kita pisah saja, dan ada 2 kaedah. Sama ada kita pisah, yang penting tangan boleh masuk, ataupun kita turunkan gearbox. Tapi biasanya kalau kelas pam ini kita just separate begitu saja untuk bagi ruang dia untuk tangan kita masuk di dalam nih. So dia duduk macam ni lah. Dia duduk begini. Dia duduk macam ni. So kita masukkan sahaja keadaan kelas pam ni di dalam, tapi dia kena perlu separate itu gearbox. Jadi gearbox ni terdapat 11 nut, tidak termasuk nut mounting. So kita pisahkan, lepas tu kita akan separate dia, barulah kita cantumkan 2 biji nut di sini untuk gigit nih. Ada 1, ada 2 nut. Jadi kita tidak dapat kongsi bagaimana keadaan dalaman. Cuma apa yang kita mau kongsi, kenapa orang ini datang. Dia tak boleh masuk gear. So bila kita cek, memang kelas pam bawah. Pada mulanya kelas pam bawah. Setelah kita buang angin, kelas pam bawah ni ternyata dia boleh sudah masuk gear, tetapi dia pandai datang, dia punya masalah sampai ke lantai. Jadi kita terus sorkan dengan customer untuk ganti kelas pam atas. Okey, kelas pam atas ni tidak susah. Dia masuk seperti kita sliding saja. Ya, satu orang tunjuk. Ini kita punya pemain yang buka. So boleh tunjuk sana bagaimana dia masuk. Okey, dia masuk sana sliding. Okey, boleh flash dia kalau tak nampak. Okey, dia masuk begitu saja. Masuk dan slide, baru pusing. Lepas tu dia punya masalah lagi untuk kelas pam atas. Okey, boleh. Ini contoh saja. Memang agak simple sebab semuanya plastik. So kelemahan yang kedua, dia pakai plastik. Dan yang kedua, yang ketiga, dia pakai klip saja. Kalau kita tengok Gentoo buatan Jepun yang kereta lama, dia gunakan pipe besi. Kalau kita tengok ni plastik kah? Coba kameramen tengok sini. Kita tengok plastik kah? Dia punya hose pun plastik. Ini hose pergi high pressure, pergi pump ni. Ini pump. Ini pun plastik kah? Ni nampak ni, plastik. Kita tengok di ujung ni pun plastik. Kalau kita tengok kereta lain, dia pakai besi. Ini pun plastik. Dan yang lain dia pakai nut, yang ini dia pakai klip saja. So memang ada kelemahan dari segi kualiti dan juga ketahanan. Memang besi akan lebih tahan, dan yang pakai nut lagi tahan daripada benda pakai klip. Kalau klip ini tercabut, mungkin juga boleh jadi leaking. Dan juga plastik ini daya tahan dia tidak sama dengan besi. Jadi yang kita mau bahas sekarang ni ada 2 masalah, yaitu kelas pam kena ganti, kena buka gearbox, dan juga kelas pam atas, yaitu master kelas pam, yaitu yang duduk di atas ni lah. Ini kelemahan yang kita nampak. Satu, dia pakai plastik, yang kedua dia guna klip. Tapi walaupun dia masuk simple saja, ini pergi pedal kaki. Ini pergi kaki. Kalau kita nampak, coba kameramen tengok selepas kita pasang yang baru. Ini yang baru, kita masuk dari sini. So tengok dia masuk di kaki. Apa kelemahan dia di sini? Coba kameramen masuk sana. Kelemahan dia tidak boleh adjust tu berapa tinggi kelas dia. So yang paling penting, dia bergantung kepada angin. Memang tidak boleh ada langsung lah. Dia punya kelas pam tidak boleh adjust lah berapa tinggi pedal yang kita nak. Nampak tidak ada nut. Okey, nampak ni. Nampak kelas pam dia. Okey, kelas pam dia masalah dia sekarang. Kalau kereta-kereta lain, ini kita boleh adjust. Coba kameramen yang lama ni kita boleh tunjuk. So dia duduk begini. Coba tengok, duduk dia duduk begini. Dia adjust, masuk begini. So masalah dia sekarang kelas pam ini yang jenis plastik Almera punya, dia tidak boleh adjust di sini. Kebanyakan kereta dia boleh adjust ketinggian kelas. Di sini kita boleh pusing. Ini kita boleh pusing. Tapi untuk kereta Almera, dia tak boleh pusing. Tahu apa yang ada di situ, itu saja dia punya jarak. Yang ini tak boleh pusing. Ini kita sudah longgar. So kita try masuk kelas pam, dia tak boleh adjust. Dia dah mati. Tengok sini, bukan tengok ke muka saya, tengok sini. Ini tak boleh adjust. Nih.
Di sini kalau kereta lain boleh adjust berapa tinggi pedal di sini. Di sini berapa tinggi orang tu nak lepas kelas bergantung kepada adjust di sini. Setelah kita buang angin. Tapi masalah untuk kereta Almera ini dia tidak boleh adjust. Apa yang ada itulah yang ukuran dia. So kita tidak boleh adjust berapa tinggi kaki kita nak lepas kelas, tinggi sikit jalan, nak rendah sikit boleh jalan. Kita tak boleh tune dia. Apa yang ada dari kilang begitu sahajalah. So ini antara saya rasa agak lemah sikit sebab tidak semua customer yang suka tinggi sangat kelas untuk baru jalan. Ada yang suka yang lepas sikit dia jalan. So untuk lepas sikit baru jalan semua kita boleh adjust dekat sini. Ini tak boleh adjust tidak ada boleh adjust. Ini terus kepala bearing dalam nih yang plastik ini tidak ada boleh adjust. Setengah kereta, tak kira lah dia kereta kecil, lori ke apa, lori pun dia ada boleh adjust. Kereta kecil pun Gentoo apa semua saya rasa boleh adjust di sini. Kereta lain. So yang ini Almera tak boleh lepas, tak boleh adjust lah. Jadi kalau customer yang jenis yang tidak biasa bawa kelas learning tinggi, dia tidak boleh adjust. Dia kena ikutlah tune apa yang ada di dalam. So itu antara kelemahan dia. Yang pertama dia banyak guna plastik, yang kedua badan pun plastik, yang ketiga skru pun plastik. Yang keempat kelemahan dia kelas learning, kelas pump dengan kelas bearing dia gabung. So dia terletak di dalam gearbox. So nak buka dia kena separate itu gearbox. Nak buka gearbox mengambil masa yang panjang. Okey, so itu antara kelemahan. Bukan kita nak mencari kelemahan, tetapi itulah realiti kelemahan yang terpaksa dihadapi oleh pemain dan juga customer. Bagaimana Almera ini sekiranya leaking kelas pump dia, tapi bearing masih bagus. Terpaksa juga ganti bearing sekali sebab dia dah kahwin. Benda yang sudah kahwin kita tak boleh pisahkan dia. Kalau kita pisahkan dia tak akan jadi Almera lah. Dia kena cipta kereta lain. Jadi apa yang paling penting sekarang ni perkongsian kenapa kelas ini tidak boleh masuk, gear tak boleh masuk. Ada dua sebab. Satu, kelas pump bawah. Kadang-kadang kelas pump bawah rosak, kelas pump atas masih okey. Tapi untuk case ini dua-dua dah tak okey. Kita dah buang angin, tetapi still dia boleh masuk gear kadang-kadang. Kadang-kadang dia sampai pergi lantai juga. Walaupun angin tak ada bubble dah. So untuk kita macam mana menentukan dia bubble okey tak okey? Setelah kita pasang ini barang, kita akan biarkan dia berapa second. Contoh ni kita tengok contoh dulu. Contoh satu orang pemain. Tengok sini. Kita biarkan dia meleleh dulu. Setelah kita pasang, sekejap kita pause dulu untuk memberi laluan ya kepada pemain untuk buka pin. Kasih lari dulu tu nipple dia. Okey. Cari tong dia, jangan terlampau lama. Ini kita buka pin dia dulu. Ini contoh kita buat penggambaran semula. Sebenarnya benda ni sudah siap, tapi kita gambar semula untuk lebih clear. Okey, buka tu klip dia. Okey. Buka pin, kita tengok dia punya daya banjir, tengok dia. Cepat. Jangan dulu. Keluar. Tarik dulu. Tarik keluar tu. Okey, dia mesti laju meleleh macam ni. Laju macam terus masuk. Terus masuk saja, masuk sikit, buka tu nipple sana untuk penuhkan. Penuhkan di sana. Ni, saya tunjuk pakai tangan saya. Setelah keluar meleleh ni, sekali lagi dia tidak meleleh, selagi itu tak boleh. Okey, sekarang saya tarik. Okey, saya tarik ni. Ketika kita masuk kelas pump ini atas, dia akan menghasilkan angin. Jadi kita tarik. Ini klip kita buka. Kita just tarikkan, pastikan minyak laju macam ni. Laju macam ni maknanya tiada angin. Terus kita masukkan sebab sikit sahaja begini. Jangan tekan dulu sehinggalah penuh di sini, dia tidak keluar bubble sudah. Keluar bubble. Jadi kita tengok sini kalau tiada bubble, ni bubble sini, barulah kita boleh tekan, habis masukkan. Masukkan. Lepas tu ini pin kita akan tekan. Okey, tekan, masuk. Nampak? Pin ni kita masukkan. Boleh buka salah satu, dua-dua sekali pun boleh. So sini bubble dah tak ada. So kita akan tutup semula untuk menyerahkan habu-habu apun kotoran. So setelah kita lock ni, so masuk tekan habis ya. Lepas tu masukkan klip pin ni. So itu saya cara dia. So tu boleh tutup dia punya kabel lah. Masa dia punya penutup, coba kameraman tengok, tutup dia untuk mengelakkan ada habu dalam. Dia simple tapi agak menyusahkan pemain dan juga tinggi sikit kosnya sebab kita kena buka gearbox. Okey, itu sahaja perkongsian kenapa orang ini datang. Satu ialah tak boleh masuk gear dan kita suspek kelas pump bawah. Setelah kita buang angin macam tadi saya tunjuk, tetapi masih juga boleh tukar gear, kadang boleh kadang tak boleh. Jadi alhamdulillah sekarang kita tidak ada tukar atas dan bawah, dan kita tengok apakah berlaku pertukaran. Kita akan tengok tayar masuk gear reverse ke tidak. Okey, kita tengok tayar sini. Boleh satu orang start nanti ya. Okey, sekejap kita tunggu pemain start dan dia masuk gear. Tayar boleh tengok sebelah sinilah. So bagi yang pakai Almera tu, ini adalah kes-kes biasa bagi saya. Memang kena menanggung risiko lah, sebab dia punya daya tahan memang tidak sama dengan besi. So kita tengok kelas pump okey ke tidak. Kita tengok masuk gear dengan bagus ke tidak. Okey, sekarang kita tengok.
Oke, masuk gear. Tengok tayar. Masuk dalam, Dos. Oke, tengok jalan. Oke, sekarang. Oke, kita masuk gear, tengok. Mudah tengok gambar satu orang kameramen, kaki dia tukar. Nah. Manual, tengok. Masuk gear 2, gear 3, tengok. Ah, tengok, oke. Masuk gear berapa tuh sekarang? Gear 2. Masuk ke tekan kelas dia. Oke. Oke, stop. Oke, break dulu, break. Oke, free gear, masuk reverse, tengok. Tengok agak nih. Tadi kita udah buka dia. Oke. Coba lepas clutch. Tengok tayar. Oke, lawan arah. So memang agak mencabar sedikit lah. Oke. Alright, itu saja penggambaran setakat ini. So Almera ini agak mencabar sedikit untuk kita buat. Dia agak lemah sedikit. Jadi apa yang paling penting ialah jangan ada angin di dalam. Sebab satu brake clutch pump atas tidak boleh adjust. So kalau ada angin sedikit pun itu jarak terlalu safety, terlalu sedikit. So itu sajalah perkongsian yang kita boleh kongsi. Apa yang kita mau kongsi di sini ialah kenapa gear tak masuk untuk Almera N17. So clutch pump atas kita ganti dan juga clutch pump bawah. Jadi alhamdulillah mungkin itu saja yang kita boleh kongsikan hari ini. Sekiranya ada silau sedikit matahari, sekiranya kita ada kita mau rasa benda ini ada manfaatnya, bolehlah kasih subscribe bagi yang baru menemui channel ini. Pada mereka yang sentiasa mengikuti perkembangan saya, terima kasih banyak karena masih menyokong. Bagi mereka yang ingin bertanya boleh komen dulu, ataupun mungkin Anda pengguna Almera juga, boleh berkongsi, boleh komen di bawah, boleh tanya, ataupun mungkin di luar ada cara lebih baik daripada saya, boleh kita komen-komen untuk share ilmu, untuk sama-sama kita belajar. Kita bukan pandai, cuma kita share apa yang kita tahu. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum, thank you.